kedua kita servis apa ni? Enjin. Okay, yang mana bosku? Okay guys. Okay guys je. Bolok. Ni kepala. Hari ni gangguan. Gangguan? Ke gangguan? Betul. Okay, ni kita tengok ada servis enjin lah. Apa tu? Tak berhari. Parut tu. Okay, kita tengok macam mana. Jeragang buat. Terus sikit. Kasih bersih sikit tadi. Gosok. Kita gosok. Sebelum kita ke laut, kita kasi prepare dulu. Buat sedap dulu enjin ke mana? Oh, Terengganu ni, cakap Terengganu. Ke mana awak? Meme. Okay, kita tengok keadaan kat luar. Kalau ni, okay, ni bok kelaut belaka. Ni tak ada kejaan. Okay. Ni okay, tu kegunaan dia bubu untuk tarik bubu dia ni. Dalam ni. Lu nampak air dah keluar. Oh, ni ah. Takat ikan. Boh, takat ikan tu mana ikan? Ini dia ikan. Ni bukan ikan. Ni bakar ikan. Loh.